Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Muhammad Faiz bin Abdullah akan mengulas petikan berita harian terbitan 26 Disember 2019, iaitu Don Zon tetap teruskan pendirian mengenai isu tulisan jawi. Berdasarkan petikan tersebut, Ketua Persatuan Lembaga Cina Sekolah Cina Malaysia atau lebih dikenali sebagai Don Zon tetap meneruskan pendirian mereka untuk mewujudkan persidangan mengenai isu tulisan jawi dalam sekolah vernacular. Persidangan ini diwujudkan bagi menggantikan Kongres untuk membantah penggunaan tulisan jawi di sekolah vernacular. Pergantian ini berlaku disebabkan oleh luahan mantan Perdana Menteri yang ketujuh, iaitu Tun Dr. Mahathir Mohamad, di mana beliau meluahkan rasa kebimbangan terhadap Kongres ini akan menggugat kepaduan kaum. Ahli jawatan kuasa Don Zon iaitu Low Chi Chong menyatakan bahawa persidangan ini dihadiri oleh lebih 100 buah tubuhan Cina di Malaysia. Tegasnya lagi, sidangan ini diwujudkan bukanlah untuk mengenai isu agama, tetapi sebaliknya ialah mengenai isu pendidikan. Apa ingin saya bangkitkan atau yang telah saya baca, apa yang saya ingin ulaskan? Tajuk berkenaan isu tulisan jawi, pihak politik digesa henti burukkan keadaan. Petikan ini diambil dari berita harian yang ditulis oleh Ahmad Suhai. Apa yang saya faham, parti dan pihak politik ni digesa untuk sebenarnya memberi ruang kepada pihak orang lain, pihak-pihak yang berkenaan lah, seperti padan bebas, ahli akademik, pejuang budaya untuk menyelesaikan masalah ini. Tetapi pengerusi Majlis Dakwah Negara, pengerusi MDN iaitu Datuk Dr. Mahmud Zudi Abdul Majid, dia berkata perbincangan atau perdebatan antara tulisan jawi yang dibuat oleh orang politik ni sebenarnya mengeruhkan lagi atau memburukkan lagi keadaan tersebut. Kerana ianya mengeruhkan hubungan antara kaum, kerana ia didasari sentimen politik kepartian. Apa itu sentimen? Sentimen ialah perasaan yang berlebih-lebihan hingga menjangkaui atau menjangkau akal fikiran. Itu adalah maksud sentimen yang saya faham. Jadinya dikatakan juga tulisan jawi ni menjadi isu panas dalam negara, dan ramai pihak berminat dalam perkara ni. Mungkin dikata ramai sebenarnya pihak-pihak luar yang ingin juga turut serta menyelesaikan masalah isu tulisan jawi ni. Tetapi dikata perbincangan atau perdebatan ni sebenarnya tak membawa apa-apa kebaikan ataupun perubahan kepada negara. Beberapa hari ini gempar mengenai isu tulisan jawi. Saya telah menemui satu artikel yang bahawa dia mengatakan selepas bantah isu tulisan jawi, Don Zon bela utusan pula. Daripada artikel ini apa yang saya dapat adalah sebelum ini Don Zon amat membantah tulisan jawi. Tapi mengapa sekarang dia membela pula utusan? Seperti mana kita tahu, utusan ini adalah surat khabar yang sangat lama di Malaysia ini, sekarang Melayu, yang mana banyak mengeluarkan isu-isu politik
isu-isu agama. Dan sekarang tiba-tiba dia datang untuk membela pula eh. Sini yang bahawa Dong Zong ingin menarik balik perhatian orang Melayu dan menarik balik sokongan orang Melayu untuk kepentingan dan kesenangan mereka. Jelas di sini kita bangsa Melayu, kita kena pertahankan balik Jawi ini sebab ini adalah warisan nenek moyang yang tinggalkan untuk kita, untuk kita pertahankan dan untuk kita ajar balik anak-anak kita tulisan ini. Dan saya ingin menjelaskan bahawa adakah kalau saya tulis tulisan Cina, adakah saya akan agama Buddha? Adakah kalau saya tulis tulisan India, adakah saya akan agama Hindu? Dan bagi kenyataan mereka yang bahawa tulisan Jawi ini akan adalah Islam, itu sangat tidak benar dan sangat-sangat saya bantah dan bangkanglah. Okey, bagi kita orang Melayu, kita lah sokong dan kita haruslah pertahankan sebab kalau bukan kita, siapa lagi? Kalau bukan sekarang, bila lagi? Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya akan menerangkan tentang topi dari sumber Astro Awani, iaitu tulisan had. Apa masalahnya? Okey, apa yang saya fahami tentang artikel ini adalah Tindakan Kementerian Pendidikan Malaysia telah memperkenalkan tulisan had dalam sukatan Bahasa Melayu di sekolah kebangsaan dan juga sekolah jenis kebangsaan. Pengenalan tulisan Jawi ini, KPM telah semak semula dalam kurikulum standard sekolah rendah bagi subjek Bahasa Melayu tahun 4 sejak 2014 lagi. KPM menegaskan bahawa ia bukan satu pembelajaran komprehensif untuk menguasai Jawi dan tiada pentaksiran dalam menjalankan tulisan had ini. Okey, untuk pengenalan tulisan Jawi ini dan juga tulisan had, ia khas untuk murid tahap 2 iaitu tahun 4 yang akan bermula pada tahun 2020. Seterusnya, untuk tahun 5 dan 6 akan dimula menggunakan tulisan had dan Jawi pada tahun 2021. Terdapat beberapa pertubuhan pendidikan Cina dan juga pendidikan Tamil membantah pelaksanaan tulisan ini kerana ia merasakan ia tidak bertepatan dengan keperluan sebenar pembelajaran Bahasa Melayu ini. Dan juga mereka mendakwa bahawa ia tidak membantu meningkatkan tahap penguasaan Bahasa Melayu. Seterusnya, mereka memberitahu bahawa ia menambahkan beban kerja bagi murid dan kebimbangan pengenalan tulisan Jawi ini sebagai langkah Islamisasi. Itu pendapat daripada pendidikan Cina dan juga pendidikan Tamil. Jadi, mengapa kita perlu teruskan dengan tulisan had dan tulisan Jawi ini? Okey. Yang pertama, ia bukan satu paksaan untuk seorang individu itu untuk mempelajari tulisan Jawi ini. Tapi yang sesiapa yang ingin mempelajari tulisan Jawi dan tulisan had ini, terdapat kelebihannya adalah kita dapat mengenali seni, warisan dan sejarah Bahasa Melayu ini yang kita pernah guna pada zaman dahulu lagi. Memang sangat penting sebab kita nak mengajar tulisan Jawi ini kepada murid-murid kita, cara penggunaannya, cara tulisan dia semua. Jadi, ia bukannya masalah besar untuk mempelajari tulisan Jawi ini dan juga bukan paksaan juga. Kesimpulannya, kita tak perlu bantah tentang tulisan had dan Jawi ini sebab tulisan Jawi dan had ni bukan paksaan untuk sekolah jenis kebangsaan. Jika murid itu mahu mengajar ataupun mahu mengenali tulisan Jawi dan had itu, teruskan. Kalau
tidak mahu mempelajari tulisan Hat dan Jawi itu tidak ada masalah. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Saya Nur Ashikin binti Muhammad Adnan melaporkan untuk berita mengenai DAP akan kemukakan pendirian isu tulisan Jawi kepada Kabinet. Pada tahun lepas iaitu 6 Ogos 2019 di Subang, DAP telah mencapai pendirian bersama mengenai hasrat Kementerian Pendidikan Malaysia KPM untuk memperkenalkan seni fight dan tulisan Jawi dalam sukatan mata pelajaran Bahasa Melayu tahun 4 mulai tahun depan. Setiausaha organisasi DAP, Anthony Lok Siu Fu berkata, pendirian berkenaan akan disampaikan kepada Kabinet dalam masa terdekat. Tanpa mendedahkan butiran lanjut pendirian berkenaan, Lok Siu Fu yang juga Ketua Parlimen DAP berkata, isu itu telah dibincang bersama wakil rakyat parti itu dari seluruh negara dalam satu pertemuan di Ibu Pejabat Parti itu semalam. Anthony yang juga Menteri Perangkutan berkata demikian kepada pemberita selepas merasmikan pembukaan Pusat Serantau Penyapan dan Perhantaran CDC Airbus Helicopters di sini hari ini. Mengulas desakan MCA agar DAP menekan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad itu menarik balik rancangan kerajaan itu, berkata parti itu tidak perlu melayan desakan dari mana-mana parti politik, sebaliknya hanya komited pada pandangan rakyat. KPM dalam satu kenyataan yang dikeluarkan pada 2 Ogos lepas menegaskan pelaksanaan pengenalan tulisan Khoi dalam mata pelajaran BM iaitu Bahasa Melayu tahun 4 pada tahun hadapan akan diteruskan seperti yang dijadualkan.